Boleh Pak. Hai, Pak. Nama saya Muhammad Adisha. Saya akan bermain ini Roblox bernama I Like Train. Sekarang kita akan bermain ini. Kita akan pilih TV spawner. Tadi saya delete deleter. Oh, Akbar. Cik, boleh tolong saya? Cik, boleh tolong saya tak? Cik, dengar tak? Cik, kenapa nak pergi? Cik, nak pergi ni? Cik? Cik ni cik? Oh, dia bunyi lagi? I like friend. Dit. Dah lama tak guna. Dit. Dah kenapa gila. Bak. Ding. Aduh. Sakit. Nyak. Janganlah. Bagi saya. Wah, suara ni tak mati. Oh, terima kasih. Kamu dapat duit banyak. 1,000 dah. Okey, terima kasih. Cik pun kata, kenapa dia mati? Hilang. Bak. Cik kenapa mampu gerak ni? Cik mampu gerak je. Lihat. Dah mampu. Dia mampu keras. Sangat keras. Dit. Aduh. Dit. Aduh. Dit. Kita akan bermain lagi. Truk. Ui, kenapa saya tekan? Kereta saya ni gila apa? Saya akan main tu. Okey, cek lah. Aduh, sakit. Sekejap. Yuk, kenapa pergi sini? Okey, kita akan bawa. Kita pergi, ayo. Ini mengacau. Oh. Mana ni? Sakit begini. Kita dah tangkap kamera. Wah. Dek. Itu tapi. Aduh. Ish. Mana dia nampak tu? Itu truk.
Tak ada makanan. Kita pilih ATV lagi. ATV yang gila. Gila. Dah tak pernah jumpa. Tapi dia gila. Au. ATV dah Roblox gila. Kalau ATV dekat manusia ni tak gila. Memang tak gila. ATV dah Roblox gila. Tiba-tiba dia tu. Kita bawa. Ya. Nik. Dia ada 2 train. Pelik kan? Tadi 1 train. Sekarang 2 train. Jahat. Yang melompat. Lah. Nyik. Saya mau tumpang cik. Cik gila dah ke? Cik. Saya mau tumpang. Cik! Lari cik! Cik ni lah yang berjaya. Nah, duit cik. Duit cik. Cik. Dengar tak cik ni? Cik, duit ni. Nah, duit. Jangan cepat-cepat cik. Saya tak nak bawa cik. Cik ambil lah cik. Cik, ambil lah. Cik ni gila ke? Okey, cepat cik. Cik nak pergi mana cik? Saya nak mau bagi duit. Okey, dah. Terima kasih. Okey, sayang. Kamu dah hidup. Nasi kamu hidup. Aduh. Nasi campak. Dah. Gila ke apa cik ni? Cik gila ke apa? Cik tak gila. Cik nak pergi sana. Tapi Captain cik ni gila. Cik boleh kawal tak? Biar saya kawal. Boleh. Saya akan kawal. Okey, kawal lah. Cik, kenapa tak gerak cik? Saya tak dapat apa. Cik, kereta sangkut ni. Cik kok baik tu. Cik, lari cik. Okey. Mana dia dapat bom tu? Flik ke? Kau apa? Mana dapat bom tu? Kan? Dan itu saja daripada saya. Jangan lupa subscribe dengan like sekali. Dan bye-bye.